Jadi saya akan share macam biasa, kalau nampak bagi tahu. Nampak tak? Belum. Nampak ya? Tak nampak, share sekali. Betul kan tak nampak? Tak nampak. Stop sharing, share sekali. Nampak tak? Tak nampak ke? Siang kat bilik lah. Hampa nanti tak apa. Kalau tak nampak kita boleh tulis kan. Okay. Stop sharing. Lagi sekali. Hey. Jana? Baru boleh tau. Tiga kali baru boleh. Alright. Okey, yang kat bilik yang ada juga yang dekat makmal ni ya. Soalan yang ke-11 ialah define buffer solution kan. Okey. Definition seperti yang kamu sedia maklum itu ialah C1 kan. Ikut taksonomi Bloom. Tapi taklah bermakna tak tahu langsung. Ada juga yang dengan definition itu kita lebih faham. Kita lebih faham sesuatu topik tersebut. Huh? Jadi walaupun tengok yang ni tak payah hafal kan. Tak payah hafal. Tapi sebenarnya penting juga dengan dengan memahami definition tersebut menyebabkan kamu lebih fahamlah. Sebab tak susah mana pun definition dia. The solution which has the ability to maintain its pH when small amount of strong acid or strong base is added to it. Itulah dia punya definition dia. Definition buffer solution. Okay. Dan yang penting ialah bagaimana buffer tu terbentuk yang kamu kena tahu. Okay. Tadi definition dia macam tu. Ha? Solution yang boleh maintain dengan pH. Bila strong acid or strong base, small amount of strong acid or strong base. Jadi macam mana buffer ini terbentuk, itu yang lebih penting. Buffer ini terbentuk hasil daripada campuran. Hasil daripada campuran, nampak saya buat ada dua beaker tu. Katakan kita ada weak acid, saya tulis sebagai WA ya, weak acid. Dengan dia punya conjugate base dia. Conjugate base. Conjugate base ni dia apa? Contoh weak acid kita ialah CH3COOH kan. Inilah weak acid. Kemudian kita ada dia punya conjugate base dia. Conjugate base dia yang ni. CH3COO yang terbentuk daripada weak acid dengan strong base. Okay. Let's say sodium hydroxide. Jadi dia akan jadi Na lah. Okay, kalau ada dua ini, kita cantumkan dua ni, dia akan jadi ni dalam ni ada weak acid dan dia juga dia punya garam dia tadi, iaitu conjugate base dia. Ini akan jadi buffer, okay, buffer solution. Jenis apa? Jenis acid. Jadi acidic buffer. Okay, kita akan dapat acidic buffer. Weak acid campur dengan conjugate base, dia akan jadi acidic buffer. Satu lagi ialah weak base campur dengan dia punya conjugate acid, dia akan jadi basic buffer. Dia ada dua jenis. Senang saja. Sebab itu sebelum ni kamu ada belajar weak acid. Lepas tu kamu ada belajar tentang hydrolysis of salt kan. Nombor 10 kan, soalan nombor 10 kan. Hydrolysis of salt. Ni sebab dia nak masuk kepada buffer ni. Campur dua ni akan dapat buffer. Alright. Kemudian bolehkah? Boleh ya? Bagaimana dia terbentuk macam ni? Dan definition dia ialah dia boleh maintain dia pH when strong acid or strong base is added to it. Jadi kamu dah tahu dah, oh gitu terbentuknya.
Dan cara pH, cara kira pH dia tak sama macam cara kita kira pH untuk weak acid. Kalau weak acid, ni weak acid lah. Weak acid. Cara kira pH dia macam ni kan? Ingat tak? Lupa lah tu kan? Iaitu kita cari H+, ini saya dah ringkas ni. Ka darab dengan C kan? And then kita cari dia punya pH sama dengan negative log H+. Betul tak? Ini ialah cara kita cari kira pH untuk weak acid. Ni cara ringkas dia. Kalau cara panjang dia kita kena buat I-stable kan? X semua tu. Yang ni saya dah ringkas lah. Dengan kita mengabaikan, kita mengelakkan quadratic equation, dia akan jadi Ka darab C je. Set KAC, X ni. H plus ni ialah sebenarnya X tu. Akhirnya kita cari pH dengan negative log H plus. Dapat pH. Ini cara weak acid. Tetapi apabila dia jadi buffer, lain cara dia. Sebab itu kamu kena tahu dulu. Bila tengok satu larutan tersebut, ini apa? Adakah dia weak acid? Adakah dia strong acid? Adakah dia base atau weak base? Atau adakah dia garam? Kan? Adakah dia buffer? Ha? Dia macam tu. Jadi kalau buffer ni macam mana? Macam ni pula. Cara kira pH dia ialah macam ni. Kamu kena hafal formula ni. Iaitu pH. Ini acidic lah. pKa. Campur dengan log and then concentration of conjugate base divided by weak acid. Okay, kena hafal yang ni. Kena hafal formula ini, dia panggil Henderson-Hasselbalch equation untuk acidic buffer. Untuk basic buffer, dia lebih kurang sama tapi pOH lah. pOH equal to pKb. Dia lain sikit. Tapi dia punya bentuk dia sebiji macam tu lah. pOH, pKb, lepas tu campur dengan log. Log ini ialah log 10 lah. Log, kalau kepada yang menggunakan kalkulator baru tu, bila tekan log dia ada satu bawah untuk kamu typekan 10. Kalau lama punya tak payah. Atas ni ialah conjugate acid. Bawah ni ialah concentration of weak base. Ini untuk buffer jenis base. Okay, hafailah formula ni. Jadi kamu kena hafal formula untuk buffer. Hafal formula je. Nanti kita akan masuk, tapi janganlah hafal formula tapi tak reti nak guna formula tu. Dan lepas tu kena tahu gunalah. Dan itu kita akan praktikkan di dalam soalan nombor 12. Nombor 12 lah. Alright. Soalan nombor 12. Berbunyi, a buffer solution was prepared by mixing 560 ml of 0.2 molar acetic acid and 3.15 gram of sodium ethanoate, CH3COONa. Jadi, kita ada weak acid kat sini. Mana tahu dia weak acid sebab ada Ka kat situ. Okay. And then kita ada dia punya sodium ethanoate, iaitu dia punya conjugate base dia. Yang terbentuk, itu ialah garam. Sodium ethanoate ialah garam yang terbentuk daripada weak acid dengan strong base. Okay, CH3COONa. Mana tahu CH3CO tu datang daripada weak acid. Na, ada Na, sodium tu main pada mana? Kan kamu sudah hafal. Betul kan sudah hafal? Na tu ialah NaOH. Kan, NaOH kan, strong base. Jadi ada dua, ada lengkap semua tu. Jadi kita akan apply weak acidic buffer lah, sebab kita ada nampak 3.15 gram of ethanoate. Ini nanti kita kena cari dia punya concentration and then molarity volume of solution, concentration of acetic acid. Okey, ada. Jadi kalau kita apply dia punya formula dia, dia akan jadi macam ni. pH, pKa pun ada semua kan? Okay, pH, nak cari pH lah. pKa, P apa? P ialah negative log.
Betul ya? Dia sama macam pH tau. pH ialah negative log H plus. Jadi kalau pKa ialah negative log 10 lah. Ka dah ada situ. This one is Ka 1.8 exponent negative 5. 1.8 5. Dah ada semua. Plus log, okay. Atas ni ialah CH3COO minus. Belum tahu. Belum tahu lah, sekejap lagi kita kira. Tapi akan tahu lah. Akan tahu. Dan concentration of weak acid, dah tahu dah. Iaitu 0.2. Okay. 0.2. Betul tak? Kita nak cari KH, nampak? Tinggal kita nak cari nanti ialah concentration of conjugate, base ataupun garam ni lah. Kita kena cari itu. Dan maklumat dah ada, iaitu ada mass kat situ 3.15. Nampak tak? Ini dah ada. Ini dah ada. Ini pun dah ada. Tinggal yang ni lah. Kenapa dia jadi biru? Okay. Nampak tak? Tinggal yang ni. Apakah tugas kamu sekarang? Tugas kamu ialah mencari kepekatan. Betul ya? Mencari kepekatan. Macam mana cari kepekatan? Kita start daripada mass 3.15. Dan ini ialah pelajaran kamu di bab yang pertama. Betul tak? Ingat tak bab yang pertama tajuk mole tu? Macam mana daripada mass kamu nak tukar kepada mole? Kena tukar kepada mole. Daripada mole kamu boleh tukar kepada concentration dengan menggunakan MV per 1000. Sebab kita ada volume kat situ. Okay, sekarang ni saya nak kamu cari concentration of conjugate base dia. Dan ingat, kamu kena cari dulu kat sini ya. Ni MR tau. MR dia lah, molar mass kan. Dan bila nak cari molar mass termasuk dengan NA, kena kira tu. Okay, boleh kira sekarang. Boleh kira, saya nak sampai kamu dapat concentration of garam tu. Okay, cuba kira. Cari dulu molar mass. Molar mass dah. Volume dalam
Okay. Alright, saya dah round tadi. Tengok yang kat sini. Jumpa macam-macam. Okay. Jadi. Tengok lah. Kat sini nampak dia ada bagi sini mass. Ingat tak? Kalau kamu dapat mass, orang kimia ni, dia tak boleh tengok mass. Kalau tengok mass dia buat apa? Tukar pada mol. Nak tukar pada mol, kita kena cari molar mass of garam tu. CH3COONA. Kena ambil garam tau dia punya molar mass. Jangan ambil dia punya conjugate base saja. CH3CO minus tak boleh. Sebab bila kita timbang tu 3.15 tu dia adalah garam. Nanti kita akan larutkan dia. Jadi tadi telah pun kamu mengira 82 gram per mol lah. 82 gram per mol. C12 kali 2 dia ada 2. H ada 3. And then oksigen 16 kali 2. Dan sodium ialah 20. 23 kan? Sodium. Ha, okay.
total dapat 82. Jadi kita boleh cari mass, boleh cari mol. Jadi kita pun tulis mol CH3COONA, kan? Iaitu 3.15 gram bagi 82 gram per mol. Nanti akan dapat, saya pun baru nak tekan calculator ni. Calculator saya tidak canggih ya. Calculator yang biasa-biasa. Kalau calculator canggih dia, mol dia tu, apa ni? Tekan log dia, dia log mol kat bawah. 3.15 divided by 82, kamu akan dapat 0.03, ambil 84 cukup lah. Okay. Mol. Dah dapat mol, kita kena tukar pada concentration. Kat sini pun ramai dah lupa dah nak cari concentration. Okay. Untuk mencari concentration, di mana CH3COONA, yang mana concentration ini sebenarnya bersamaan dengan dia punya garam dia tu lah. Garam tu, sama, sebab nanti dia akan tercerai. Okay, samalah. Okay, tak apalah. Yang ni kamu tak tahu pun tak apa. Kena tahu lah. Mana boleh tak tahu. Kepekatan garam itu bersamaan kepekatan CH3CO- kan? Sebab dia tercerai 100% je tu. Ialah mol bagi volume in liter. Jadi mol dia 0.0384. Volume dia, ni dia 560 ml. Bila 560 ml tu kita tukar pada liter bagi 1000, dapat 0.56. Tadi ada yang buat dah 0.56 bagi lagi 1000. Jadi apa? Jadi inilah 0.56 liter. Okay? Mol per liter itulah molarity. Jadi 0.0384 bagi 0.56 akan dapat 0.068 tu lah. Okay. 0.06 86 lah. Okay, 86 lah. Mula. Dia 857 semua. Okay. Dah dapat tu. Kita, ni yang kita nak masuk dalam ni. Masuk dalam ni. Yang lain dah ada. Yang lain dah ada. Kamu tekan lah calculator. Okay. Negative log. 1.8 exponent negative 5 plus log. Yang ni kamu kena tahu tekan calculator. Kamu kena mahir dengan kamu punya device. Dia tak sama. Ada device yang canggih sikit tu, dia lain cara tekan. Yang lama sikit macam saya punya pun, lain cara tekan dia. Ada lagi lama yang warna hitam tu. Tapi jangan yang paling lama tekan bunyi nyun. Jangan yang tu lah. Yang tu tak boleh. Dia tak ada lock tu. Yang tu ada campur tolak bahagi darab je. Okay, kalau kamu tekan, dapat tak? 4.28. Akhirnya pH 4.28. Inilah pH bagi buffer ini. Buffer ini. 4.28. Kita tengok ada 2-3 orang baru dapat. Walaupun dia buka satu dan cuman saya nak sepanjang kita dapat 4.28. Kalau kita dapat maksud dia, dia dah pandai dia punya kemudian apa ini kita tambah strong basic dengan strong weak. Okay, dalam B. Salam B. Calculate the pH of the buffer solution after the addition of 5 mil of 1.0 molar HCl. Ini kita tambah HCl. HCl ialah strong acid. Jadi buffer ni, ni yang best buffer ni. Ada tengok, okay, mari kita lihat buffer. Buffer ni kita ada
dua apa nak kata? Okay, dua lah. Satu weak acid, satu strong base. And nak cakap dah mengarut dah. Satu weak acid, satu ialah conjugate base. Okay lah. Apakah sifat weak acid? Sifat weak acid ialah acid. Sifat weak acid, acid lah. Ha? Apakah sifat conjugate base? Base lah. Ha? Okay. Yang base je, satu sifat acid, satu sifat base. Tetapi mereka ini duduk dalam bekas yang sama, seolah-olahnya seolah-olahnya tidak bertindak balas antara satu sama lain. Betul tak? Ha, itulah buffer. Kalau katakan bukan buffer, kita ada acid, kita ada base, masuk dalam satu bekas, dia akan saling bertindak balas. Kemudian yang yang sedikit akan habis ya. Tapi buffer tak? Buffer kita ada satu bersifat acid, iaitu weak acid. Satu bersifat base. Dan sekarang ini, kita nak menambahkan strong acid daripada luar. Strong acid. Jadi strong acid ini akan dineutralkan oleh siapa yang akan menetralkan dia? Siapakah yang akan menetralkan strong acid, iaitu HCl ini? Conjugate base. Conjugate base akan menetralkan dia. Jadi kita kena buat equation. Buat equation. Equation dia macam ni. Okay. Kita ada strong acid yang kita tuliskan sebagai H plus lah. Okay. Ini datang daripada HCl lah. Ini from HCl. Strong acid ini akan dineutralkan oleh CH3COO minus. Akan dineutralkan oleh conjugate base kan? Dan akan membentuk apa? Ini akan membentuk CH3COOH. Akan membentuk acid. Dan kita tahu bahawa tindak balas acid base ini kita kena buat dia di dalam mol. Dalam mol lah. Jadi kita akan buat ice. Nah, dia bukan ice. Dia ICF lah. Okay, kita ada Ni. Initial number of mole. NC dengan NF. Jadi kita kena kira dulu berapakah berapakah mole acid yang ditambahkan. Kita ada 1 molar 5 ml. Jadi guna formula yang kamu dah hafal semenjak ke tempat, iaitu MV per 1000. Betul tak? Untuk mencari mol. Kalau kamu diberikan volume, kamu diberikan concentration, nak mencari mol, itulah formula dia kan. M dia ialah 1 kali dengan 5 bagi 1000. Jadi kamu akan dapati 5 kali 10 negatif 3. Betul tak? 5 kali 10 kali negatif 3. Jadi di sini kita akan masukkan 5 exponent negatif 3. Kemudian berapakah mol garam tu? Dan sebenarnya kita dah kira tadi. Ni dia. Ni saya ambil mol garam dah kira. 00384. Kita dah kira tadi. Jadi kita masukkan saja. 0.0384. Kat sini. 0.0384. Kita kena kira sekarang ialah berapakah number of mole of acid. Okay. Acid kita ni dia lah. 560.0.2. Kita kira lah. Guna formula apa? MV per 1000. Okay. 0.2 darab 0.56 lah kan. 0.56 bagi 1000 lah. Jadi dapat 0.2 kali 0.56. 0.112. Jadi kita tulis siap-siap. 0.112. Okey, setakat ni boleh? Setakat ni boleh? Boleh nak? Kemudian kita dapati bahawa mol
asid yang dimasukkan sedikit. Jadi dia akan habis. Jadi kita akan tolak 5 exponent negative 3. Ini pun akan tolak 5 exponent negative 3. Ini akan campur 5 exponent negative 3. Ini akan habis. Kan? Habis lah, dah tolak 5, tolak 5 kan. Kemudian conjugate base akan jadi 0.0384 minus 5 exponent negative 3. Akan dapat 0.0. Ini akan dapat 0.0334. Yang ni campurlah 0.112 campur dengan 5 eksponen negatif 3 akan dapat 0.117. Okey. Dapat macam ni. Kemudian kita check balik asid ni dah habis. Yang tinggal ialah conjugate base dengan dengan weak acid. Makna dia still buffer. Concentration ada. Still buffer. Jadi kita akan kira buffer solution jugalah menggunakan cara buffer solution. Tapi jangan lupa ini untuk kita tukar kepada concentration. Okay, macam mana tukar pada concentration? Kita bahagikan dengan mole. Sebab ni mole kan? Bahagi dengan volume. Volume sekarang dia dah bertukar. Daripada 560 campur dengan 5. Jadi 565. 565. Okey. Bagi 1000 0.56 lah. 0.565 lah. Ada faham? Mana dapat? Sebab 560 campur 5 ml dia jadi 565 ml. Kita nak tukar kepada liter bahagi 1000. Jadi 0.565. Yang ni pun sama. 0.565. Sekarang dia dah jadi concentration. Kamu boleh tekan lah. Dapat apa-apa. Saya tak mau tekan. Sebab nanti dia boleh cancel. Dia ada trick dia kat sini. Okay. Lepas tu kita akan apply pH pKa plus log CH3COO minus CH3COOH. Maksud macam tu. Jadi pH negative log 1.8 exponent negative 5 plus log yang ni. Ni jangan lupa garam duduk tang mana? Garam duduk tang ni. Garam ialah this one. Jangan tertukar pula antara garam dengan weak acid. Okay. Yang ni 0.0334 divided by 0.565. Okay. Yang ni pula 0.17 divided by 0.565. Okey, kenapa saya tak kira? Sebab ni sama, nanti kita boleh cancel. Jadi dapat menjimatkan saya punya masa, dapat menjimatkan saya punya bateri calculator. Okey. Tak silap kamu tekan-tekan tu kan. Jadi tengok, saya dah menjimatkan masa mengira. Okey, sekarang boleh tekanlah. Dapatlah pH. Okey, tekan sekarang. Ini tak payah masuk. Nanti masuk ni 0.0334 divided by 0.17. Tapi kalau kamu masuk nilai ni tanpa memasukkan 0.565 salah. Salah ha. Sebab dia concentration. Tapi no problem. Sebab soalan objektif kan. Soalan objektif. Kalau kamu terus masuk tanpa ni pun jawapan dia sama. Okey, berapa pH? Tekan. Jawabannya dapat kain berbosok. Dia dapat kain berbosok. Tak boleh. Tak boleh. Tak boleh.
Asal dia lepas baru rapat. Kita tambah straw. Jadi, dia berubah sikit ya. Jadi 4 point. Betul-betul tahu. Kalau dapat tu maknanya tak ada pandai lah. Sekarang sama kamu boleh kira untuk tambahan strong base. Oops. Okay, cara yang sama lah. 4.20. Sekarang terbukti bahawa buffer ni memang dia boleh maintain demi pH dia. When strong, small amount. Dia kena strong amount lah. Sebab dia pun ada capacity juga buffer ni. Okay. Cara yang sama lah. Untuk yang ni. Nampak? 3 mil 2 molar soda hydroxide. Cuma dia kat sini. Dia jadi lain sikit. Yang ni H plus. Yang ni kita tambah OH minus. Dan yang akan menetralkan dia adalah asid. Tak sama lah. Takkan sama kot kan. Ni saja. Ini perbezaan dia. Okay. Kita buat macam ni juga. Kita buat garis pemisah kat sini. Okay. Sekarang kita tambah OH minus. Yang mana OH minus ni akan dinetralkan oleh asid. Dan ini akan menghasilkan minus dan air lah. O minus ni apa ni? Garam conjugate base dia lah. Okay, ni tak apa. Kemudian macam biasa juga ini kamu buat N, I, N, C, N, F. Okay, sama juga. Yang base dia, yang ni kita dah kira tadi, kita masukkan saja. Tadi asid kita dah kira 0.112 kan dia punya mole dia. Okay. Ni 0.112. Conjugate base tadi dah kira dah 0.0384. Ambil saja yang kita dah kira tadi. Jangan nak kira pula. 384. Air ni tak payah. Cuma nak kena kira ialah OH minus. Okay, tengok sini OH minus. 3 mil 2. Jadi MV per 1000 lah macam biasa. Jadi 2 kali 3 tu pun nak tekan. 6 lah kan. Bagi 1000. Tu pun nak tekan juga. Kena tekan lah. Bila lagi nak tekan? 6 kali 10 kuasa negatif 3. Ni kita buah ni. Ni. Of course lah sini akan tolak. Dia akan habis. Ini pun tolak, dia akan ada tinggal lah, ini akan plus lah. Okey, macam tadi ya. Ni kosong dan lepas tu boleh teruskan lah. Macam biasa, akhirnya kamu boleh kira sendiri ya. Saya takkan kira dah. Saya nak tulis ni ya, bagi penuh. 0.112 tolak 6 exponent negatif 3. Okay. Ni akan dapat 0.106. Yang ni akan dapat 0.0384. Campur dengan 6 exponent negatif 3. Ni akan dapat 0.0444. Okay. And then cari concentration sama juga macam tadi. Cuma sekarang dia ialah 560 campur dengan 3 kan. 3. 5, jadi 563 lah kan. 560 campur dengan 3 mil. 563. Dan nasihat saya tak payah tekan. Jimat. Jimat apa? Jimat masa. Kalau dah tekan nak buat macam mana kan. Okay. Okay, kemudian masuk macam tadi juga. P, H, P, P ni terus masuk lah. Negative block. Oh, tak apalah, pilih-pilih lah. P, K, A, tak, sama ni sama aja. C, H, 3, C, O, O, minus.
Okay, persamaan yang sama. Ini negative log 1.8 exponent negative 5. Okay. Garam. Jangan lupa garam dia sekarang duduk tempat lain lah. Garam dia duduk belah sini. 0.0. Okay. 0. Ini jangan tertukar lah. 0.563. And 0.106563. Yang ni boleh cancel. Jadi kamu boleh menekan kalkulator dan jawapannya ialah. Faham belum? Faham. 4 point. 4 point apa? Dia mesti 4 point lebih lah. Dia tak. Okay. Logik dia. Ni logik tau. Apabila kamu tambah base, dia mesti besar daripada 4.28. Tu logik dia. Betul tak? Kamu mesti dapat nanti besar sikit pada tu. Macam tadi nampak kita tambah acid, daripada 4.28 dia jadi 4.20. Dia turun. Yang ni kita tambah base mesti lebih pada tu. Jadi bawah. Bawah ni 4 point. Eh, mana boleh turun? Sebab kita tambah base. Nampak tak? Kita walaupun hampa kira, logiknya ada. Mestilah logik. 4 point apa? Nampak? Lain. 4.37. Kena ada logik. Kena ada logik. 4.37. 4.37. 4.37. Kira lain, kira lain, kira lain. Kerana ada logik tau. Sebab kita tambah base, mestilah meningkat. Tadi, without you. yang mula-mula 4.28. Bila kita tambah acid, dia jadi 4.20. Bila kita tambah base, ni OH minus, ini H plus. Dia akan menjadi mesti lagi tinggi. Mesti tinggi kan? Tu ya dia punya logik. Tak kalah tambah base, dia cuba jadi 4 point. Tadi berapa ni? Kurang pada 4.28. Tak logik. Tak logik. Mesti ada salah di mana-mana. Di dalam pengiraan. Habis dah ni. Kemudian kita lihat, uish, keluar. Mana ni? Kemudian kita tengok, ya Allah, apa ni? Jadi apa ni? Ya. Okey, gimana tu? Nombor 13. A buffer with solution pH. Yang ni dia bagi pH tau. Was prepared by mixing 75 ml 0.50 molar benzoic acid and sodium benzoate. Calculate the mass. Kali ni kita nak cari mass of sodium benzoate. Cara sama. Dan ini pun acidic buffer juga. Kan? Ni pun acidic buffer. Tulis dulu acidic buffer. Acidic buffer pH equal to pKa log C6H5COO minus divided by C6H5COOH. Kita buat macam ni dulu. Tulis dulu equation yang dipanggil Henderson-Eisenberg equation. Kemudian kita dah ada pH. Kita ada Ka. Kita juga ada concentration of benzoic acid. Yang kita tidak ada ialah ni lah. Ini masuk ialah. Ni senang ya. Kamu boleh buat lah. 4.6 equal to negative log 6.5 exponent negative 5 plus log. Makna dia, mula-mula nanti kamu akan mencari concentration of conjugate base.
Kemudian daripada conjugate base tersebut, daripada concentration, kamu boleh tukar kepada apa? Number of mole. Betul tak? Sebab apa? Tu sebab ada volume kat sini. Ada volume 75 ni. Dan selepas itu kamu boleh tukar kepada mass. Sebab apa? Sebab kamu boleh cari MR dia. Boleh cari MR dia. Okey, boleh cari sekarang. Mula-mula cari dulu. Cari dulu apa? Concentration of conjugate base. Okey. Boleh kira? Lo. Okay, boleh cari. Ya boleh. Okey, tok lagu ni. Okey, dapat ke untuk concentration of conjugate base? Apa dah dapat? Tengah kira lagi ya. Dapat apa? Dekat rumah? Dekat rumah. Dekat bilik? Yang dekat bilik dapat lagi? Berapakah concentration of conjugate base? Dekat rumah? Hello. Bagi respon sikit. Dekat rumah pula. Dekat bilik? Siapa kat bilik dah? Nurina kat mana? Kat bilik kat sini. Nurina. Bilik. Nurina. Nurina Insyirah. Berapakah concentration of conjugate base? CCH5CO-. Berapa? Oh, Nurina. Nurina. Nurina Insyirah. Oh, tak menyahut pula dah. Nurina. Dia buka, lepas tu dia pergi sidai baju. Rumah sidai baju, kat sini pun sidai baju. Amar dari mana? Kat bilik ke? Amar, dapat apa Amar? Oh Amar. Amar pun sidai baju ke? Amar. Ish, sampai ni duduk bilik semua duduk diam. Hadi. Bilik juga. Bilik. Yes, sir. Hadi. Apa yang apa? Saya ingat kan. Okey. Dia tengah tekan kereta. Nak bukan jawapan tu lagi, nak yang concentration saja. Concentration apa ni, conjugate base saja, CCH5CO-. Nak yang tu je lalu. Lepas ni nanti kita kira baru yang lain pula. Nak tanya yang lain pula. Nak cari tu dulu. Berapa mola polarity of apa ni, molarity of conjugate base. Kita kira ya. Okay, lagi siapa? Rabiatul Fatihah dekat mana? Bilik juga. Rabiatul. Dia nak manggil. Kat sini tak payah manggil. Round dia boleh tengok. Rabiatul Fatihah. Berapakah concentration? Semua sidai baju. Pagi-pagi kan. Basuh baju apa semua kan. Nampak. Dapat.
3.294 dulu kan. Concentration eh. Tetapi kita teruskan lah. Ini dia memiliki kolam. Ini hasil Bung Kiro. Satu poin dua sembilan empat atau satu poin dua sembilan pun boleh lah. Kemakan dapat ini. Yang ni jangan tak dapat. Yang ni mudah aja ni. Sayang kalau tak dapat. Yang ini sebenarnya bersama dengan concentration. NA 1.294 molar. Molariti dah dapat dan jangan lupa nampak itu dia punya ni ialah 75. Jadi kita boleh cari mol 75. Mol sama dengan 1.294 kali dengan 75. 75 ni ini kena bagi 1000 tu berapa liter. Jadi kita akan dapat mol. 4. Kosong berpuluhan. 0.9705 mol. Dah dapat mol. Jangan lupa cari MR. MR tu pun kena betul. Tu nampak MR yang C6H5COONA tu. Okay. C6. Ni kena cari dia.
C kan 12, 12 kali 7. Oh, 7 lah. Ni 6, ni ada satu lagi. 7. Okey. H 1 kali dengan 5. Ni 5. Yang ni jangan silap ah. 16 kali 2. Dan NA tadi 23 kan? 23. Kira betul-betul, jangan silap. 12 kali 7 84 campur dengan 5 campur dengan 16 kali 2 32 32 kan campur dengan 23 144 okey 144 ni gram per mole dan last kali mass ialah mole mass ialah mole kita nak cari mass kan divided by molar mass okey sebab mole ialah kalau formula asal yang kamu hafal kan mass sama dengan formula asal dia mole sama dengan mass over MR. Sekarang ni kita nak cari mass. Jadi mass mole darab MR. Mole kita tadi ialah 0.09205 kali 144. 0.09. Ni apa sebab ni? Ni apa? 2 ke apa ni? Ni 2. 2. Okey, sendiri tulis tak tahu dah. 0.09205. Dapat 13.25 lah gram. Maksud dia kita kena timbang garam tersebut 13.25 gram. Kita timbang macam tu. Kemudian kita larutkan ke dalam 75 mil of 0.5 molar benzoyl acid. So larutkan dia and then bila kita ambil pH meter tu kita celup kita dapat pH dia dalam 4.6. Nah, nampak tak? Kita kena timbang 13.25 gram garam. Okay. Lepas tu kita campurkan ke dalam 75 mil of 0.5 molar benzoyl acid. Larutkan. Lepas tu kita ambil pH paper. pH paper tak boleh sebab pH paper dia 1, 2, 3, 4, 4 lah. Kalau nak 4.6, kena pakai pH meter. Masuk pH meter, dia punya tu lah. Kita akan dapati pH dia lah 4.6. Okay? Senang kan? Katalah senang. Okay. B pula, explain how the pH of mixture of aqueous benzoic acid and aqueous sodium benzoate remain constant when a small amount of mole, HCl and NaH respectively is added into the buffer solution. Give the suitable equation. Yang ni saya tak mau terang sebab ada dalam hampa punya nota. Hampa tiri. Okay, cuma tengok yang ada 4H3. Muka surat 1.9 tu. 4H3 buffer solution. Sekarang ni kita bawa H3 buffer solution lah. Apakah equation yang menyokong yang ni lah. Cuma kamu kena gantilah CH3COH ni dengan C6H5COH. Ganti je. Okay, jadi macam tu. Lepas tu garam dia pun gantilah. Yeah. And then ni dia punya equation dia kan. Dia start dengan its conjugate base C6H5CO- will neutralize the strong acid. Soalan kan tanya tentang HCl kan. Strong acid kita ialah HCl lah. And produce weak acid. Boleh sama macam tu. Lepas tu tulis ratio. Ratio C6H5CO- lah.
dengan C6H5COH not change significantly. Kenapa dia not change significantly? Sebab ratio tersebut melibatkan pertukaran kedua-dua bahan. Bila kita tambah weak, kita tambah strong acid tadi, PCl, nanti concentration of conjugate base akan kurang sikit. Tapi concentration of acid akan bertambah sedikit. Nampak tak? Oleh kerana perubahan itu berlaku di di kedua-dua bahagian, that's why perubahan dia not significant, kita panggil. The pH does not change significantly. Okay, salin sebijik macam tu. Lepas tu kalau weak base, macam kat bawah tu pula. Habis, salin lah itu, itulah jawapan. Di bahagian 193, untuk itu untuk basic buffer. Tapi soalan kita ini ialah untuk yang weak. Weak pula, acidic buffer kan. Kalau weak buffer, di muka surat 193. Ini dibagi kualitatif. Kuali ya. Ini secara kuali nak goreng ikan. Bukan. Secara kualitatif. Sebab dia tidak melibatkan pengiraan. Soalan nombor 12 tadi, itu dipanggil kuantitatif. Sebab dia melibatkan pengiraan. Kita kira apa semua. Kalau soalan kita akan dulu lah. Okay. 9-10. Okay. Habis dah 13B. Kita ambil 14. Tu kata boleh habis ya. 14. Calculate the ratio of concentration of ammonia to ammonium chloride needed to form a buffer solution with pH 8.3. Pertama kan, kita tahu ini adalah buffer jenis base. Sebab dia ada KB kat sini. Dan ammonia dengan ammonium chloride. This is buffer jenis base. Dia ada bagi apa? pH kan? Tidak. Pertama kita tukar pH ni kepada tukar pH kepada POH. Dan itu perkara yang mudah. POH sama dengan macam nak tukar Yahoo. Macam nak tukar pH kepada POH? Cepatlah. Ah, 14. Hey. Payah nak keluar tu. Yang kat bilik tu lagi lah payah kan. Yang kat sini pun payah. Jadi 14 tolak 8.3. Eh, kenapa nak tukar? Sebab dia POH. Sebab dia ialah buffer jenis base. Dalam formula kan nanti ada POH kan. 5.7. Okey, dah dapat ni. Kita akan apply POH PKB plus log kat tani garam NH4 plus bawah ni weak base NH3 macam tu. Okay. Kemudian kita masuklah nilai-nilai dia. POH ialah 5.7. Ini negative log 1.8 exponent negative 5. Ini biarkan dia lah log. Ini mudah lah sebab dia kita tak perlu kira concentration kan. Tekanlah calculator. Tekan calculator. Nanti kamu akan dapati log. Tadi ada. Ni siapa? Nama apa ni? Kamu nama apa ni? Ha? Aida, Aida tadi log dia buat pergi sana, dia buat macam mana? Log kalau buat sana dia kena anti-log. Lepas tu anti-log dulu lah baru isi benda tu. Dia tulis dulu 5.7 lepas tu anti-log. Lepas tu nanti dia nail lah benda pelik-pelik.
Itu kena tahu cara tulis, cara menggunakan calculator yang kamu ada lah. Alright. Okay, cuba tekan. Jadi apa ni? Bawa lock tu pergi sana. Bawa sekali lock tu pergi sana. Dapat apa? Dia bahagian ni. Ni matematik. Kalau kita tengok operasi ini dengan ini ialah operasi tambah. Jadi bahagian ini kalau kita buat dia akan jadi operasi tambah tolak lah. Kemudian log ni kalau buat di sana dia akan jadi anti log. Buatlah macam mana? Buatlah macam mana? Apa faham? Tengok jadi macam mana? Okey. Jadi macam mana? Saya nak kamu berhenti setakat ni dulu. Nak tengok jadi macam mana? Log NH4 plus NH3. Sama dengan apa dulu? Setakat sini dulu. Nanti baru kita sambung dengan yang berikutnya. Negatif log. Dapat apa? Setakat tu ya lu. Dapat? 0.95527 2. Betul tak dapat yang ni? Ha. Bila dah sampai peringkat ni, kamu nak kena buat log tu ke sana. Tu yang jadi anti log tu. Saya nak dapatkan ni saja. NH3. Nampak? Saya buat log ni pergi sana, dia akan jadi anti-log. Ataupun eksponen lah. 0.95527255051 tu lah. Bawa pergi sana. Jadi shift log answer lah kalau dalam apa ni, calculator ni. Shift log, dia akan jadi nanti eksponen. Kan answer. Dapat apa? Kamu akan dapati sama dengan 9.0213 macam itulah kan. Itu ialah nisbah amonium terhadap amonia. Ataupun 9:1 lah macam ni kan. Dan kita nak nisbah antara amonia bagi terbalik lah. Amonia terhadap amonium. Jadi net ni ke atas, ni turun bawah. 1:9 lah lebih kurang macam itulah. Nisbah dia lebih kurang 1:9. 9.021 kita ambil 9 lah. Ambil 9. Bolehlah kita bundarkan. 9:1. Jadi bila kita nak nisbah yang sebaliknya, kita buat, kita panggil salingan ataupun inverse. Jadi 1:9. Jadi buffer yang tu ialah. Sekarang saya akan habis pukul 9:30 lah. Boleh cover banyak lagi. Kita tengok soalan objektif. Jawablah soalan objektif sikit. Dah ada jawapan. Tengok jawapan terus lah. Okay. Siap ada pengiraan. Okay, itulah. Nombor satu. Calculate the acid ionization constant
KA for the solution 0.25 mole per dmq, hashtag, hashtag pH 2.4. Mesti ada jalan kira lah tu. Hashtag pecah pada tu, bla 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 kan. Akhirnya kita akan guna formula ni. Tunjuk sikit. So, KA ialah x squared divided by 0.25 minus x. Then, mulalah negative log H plus jadi pH. pH dia dah bagi dah 2.4 tu. Dapatlah kepekatan H plus iaitu negative apa tu? Anti-log negative 2.4 tu. Dapat. Tak dapat. Masuk dalam tu. Akhirnya dapat B. Ya, jawapan dah 6.4. Acid ionization. Kita nak cari KA kan? KA. Ini apa? Tak tulis ya. Shift log. Negative 2.4. Ini adalah 3.9. Ini adalah 3.9. Ini benar. Eh. Ini 3. Wait. Tak lekat. 3.98. Exponent negative 3. Okay, kita dapat H plus dengan 3.98. Lepas tu masuklah dalam formula ni. H plus bersama dengan X tau. Jadi masuklah ni. 3.98 exponent negative 3 squared divided by 0.25 minus 3.98 exponent negative 3. Jadi kamu akan dapat lah. Bila kira dapat 6.4. Okay, tak percaya boleh kira. Percaya pun kena kira. Okay. Kita tulis yang penuh-penuh dia. KA panjang cara dia kan. Macam mana? 3.98 squared divided by 0.25 minus. Okay. Ha, macam tu. Tu lah dapat jawapan dia. Cuba kita tengok. Sama. 6.4 ni. Tu cara kira. Nanti kamu punya exam nanti lebih kurang macam ni lah. Melibatkan kiraan dan satu setengah jam kamu punya exam, satu soalan tu lebih kurang 3 minit. 30 soalan kan? Lebih kurang 3 minit. Kalau kamu boleh selesaikan satu soalan 1 minit, kamu ada balance lagi 2 minit untuk recheck balik. Kalau satu soalan dah 3 minit, jadi kena cekap menekan kalkulator. Bajet seminit je. Satu soalan seminit. Seminit. Nak panjang pun 2 minit lah. 2 minit kiraan kan. Lambat sikit kan kira. 2 minit, jadi kamu ada balance seminit. Kalau setiap soalan seminit, ada 30 soalan, ada 30 minit untuk semak semula kan. Okay. B pula. Nombor 2. The ionic product of water. 25 degree Celsius, 1.00 exponent negative 14 and 75. Okay. Tu jawapan dia lah. Ada soalan? Ada soalan boleh tanya? Yang ni jawapan dia B. The following the ionic product of water bla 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 bla, padam sikit dah penuh kan. Okay. Okay, macam tu. Yang mana not true? Yang salah kan. Yang tak betul dia ialah water is acidic at high temperature. Mana kita tahu? Kita tengok sini. 25, dia 1 exponent negative 14. 75, mana suhu yang tinggi lah.
dia punya ionic product of water ialah 1.7 exponent negative 13. Jadi kalau kamu negative log kan dia, kamu akan dapati pada suhu yang tinggi tu dia punya pH dia lagi besar kan. Lagi besar mana dia bukan lagi beresin kan, kurang beresin. Jadi jawapan dia ialah D. Okey. Yang lain tu kira semua betul lah. Semua betul. Okey. Kemudian nombor 3. Which of the following salt when mixed with water plus sodium carbonate itu nanti dia akan menghasilkan acid carbonic. Nombor empat pun sama juga macam pengiraan nombor satu tu. Okay, nombor empat. The pH of weak monoprotic 4.0. What is the pKa? pKa ialah negative log. Jadi cara dia macam ni, nampak? Kita pun buatlah Ka sama dengan bla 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 macam ni. H plus X minus HX. Lepas tu masuk X squared apa semua kan. Lebih kurang sama macam soalan nombor satu tadi. pH dia sama dengan 4. Kita cari negative log. Dapat 1 kali 10 kuasa negatif 4. Tu masuk dalam zaman ni. Sama sebiji macam tadi tau. Jadi kita akan dapati apa ni pH dia kita dah dapat Ka dia, lepas tu pKa tu apa? Negative log. Kita negative log kan dia. Kalau negative log kan dia, kamu akan dapat sama dengan 6. Okay. Dapat tak 6? Okay. Kemudian soalan nombor 5. Choose the statement that describe the change that occur when a small amount of hydrochloric acid is added. Jadi C lah. Ni macam kita bincang tadi yang secara secara kualitatif. The pH remain relatively constant as the added acid is consumed by ammonia. Apabila strong acid tambah, yang akan menetralkan dia ialah ammonia lah. Yang base akan menurunkan dia. Okay. Jadi 5 jawapan dia ialah C. And then 6. Which of the following salt produces solution with pH more than 7? Okay. More than 7. Yang ni pun kita dah bincang dah sebelum ni. Ini ialah garam. Kita cari garam yang more than 7, maksudnya garam base, iaitu dia mesti, base dia mesti yang strong. Okay. Kalau atas ni, ammonium chloride. Ammonium chloride yang strong dia ialah acid. Jadi inilah garam jenis acid. Ammonium daripada ammonia, weak base. Jadi tak mau, kita nak more than 7. Aluminium chloride, aluminium strong base, chloride daripada strong acid. Jadi inilah garam jenis neutral. Kita tak mau. Potassium nitrate pun sama. Strong dengan strong. Kan? Strong base dengan strong acid. Ini pun neutral. Tapi yang bawah ni yes. Sodium. Sodium ni mungkin datang daripada sodium hydroxide. Strong base. Carbonate. Carbonate memang daripada weak base. Weak acid. Weak acid. Jadi garam ni ialah garam jenis basic. Alright. Nombor 7. Okey, soalan ni nampak dia bukan pengiraan tau, tapi kamu kena berfikir. Fikir, kena tengok sebab tu dia masuk dalam kategori C4 lah. C4 je tu. Nombor 7. The following solution are buffer. Ingatlah, buffer dia mesti weak acid dengan conjugate
conjugate base dia yang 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 garam tersebut mesti strong dengan weak supaya dia menjadi conjugate base. Gitu. Jadi kalau kita tengok ni amonia dengan ammonium klorat, yes lah. Okay, dia akan jadi buffer, buffer jenis base. Kalau nak accept, tak mau. Yang ni ialah weak acid dengan, yes, conjugate. Ni pun sama, tapi yang ni tak tau. C ni, walaupun kita nampak conjugate base dia, betul? Tetapi garam ini ialah garam yang terbentuk daripada weak acid dengan weak base. Tak mau. Kita tak mau yang... Sebab kalau weak acid dengan weak base, kita tidak, kita meragui. Kita meragui dia punya kebesan dia. Kalau strong acid dengan strong base, dan kalau macam atas ni, kita tak ragu-ragu lah. Ni memang garam base punya lah. Garam base punya kan? Sebab weak acid dengan strong base. Tapi yang C tu, garam dia tu, garam yang diragui kebesan dia. Garam dia ragui kebesan lah. Sebab inilah weak acid, inilah weak base. Kita tak tahu garam jenis apa ni. Adakah dia garam jenis acid ataupun garam jenis base? Kita meragui. That's why ini tak betul ya. Yang lain kita tak ragu. Tak ragu. Yang ini memang ini daripada strong acid. Nampak tak? Ini ialah weak base. Okay. Memang kita tahu. Ini adalah garam jenis acid. Tidak diragui kebesan ataupun keasidan dia tu. Apa ni faham? Tak faham? Faham lah. Okay, bagus. Okay, 8. 8. the pH of a solution comprising of benzoic acid 0.25 molar and sodium benzoate 0.15 molar. Dia sudah cari pH. Jadi ini kiraan terus saja guna pH ikut pKa. Ini kena kira. Kena kira-kira, akhirnya dapatlah. Alright, ini kiraan yang biasa saja. Taklah pelik. Cuma kamu kena tahulah. Dia tengok, okay, Ka. Ini adalah jenis acid. Jadi pakai ni lah. pH. pKa. Masuk. Ni conjugate base dia. Ni weak acid. Okay, masuk terus lah. Kita nak cari pH dia. Okay, negative log. Ni kena kira. Cuba kira tengok dah buat apa lah. Ni sama macam tadi tau. Ya, soalan nombor 13 hari kan, jenis ya. Cuma dia punya concentration dia lah. Garam dia, yang ni senang. Kita biar kira apa-apa lah. Dia dah bagi dah concentration. Masuk aje lah. Tekan je lah calculator. Okay, dah buat apa? Dah cepat? Nombor 9 habis. Lepas tu kita pun habis lah. Nanti kamu punya ni boleh sambung bahagian titration je lah. Saya dah cover sampai habis buffer dan objective question dia. Okay, apa? Nombor 8. B. B ya? B? Ya, yeah, B. 3.97. Dan 9, arrange the following acid in order of strength of acidity. HF paling lemah. Okay, lepas tu HCl, HBr, okay. Jadi itu saja. Apa ni, tajuk buffer kita. Saya cover buffer sampai objective question. Kamu tinggal lagi titration, solubility. Itu habislah. Alright, jadi let's stop ni dulu. Stop recording, 1 jam 24 minit.